saya ambil apa yang berkembang yang terbaru ya. Malam-malam saya ceramah di Lundang, saya sebut bahawa Tan Sri Anwar Musa sebut di Terengganu UMNO boleh bersedia menerima PAS bekerjasama dalam periode ke-14. Ini adalah kenyataan selepas mesyuarat Badan Perhubungan UMNO Kelantan dan Terengganu di Kuala Terengganu. Tajuknya boleh terima PAS ke tak boleh terima PAS. Tan Sri Anwar Musa, Ketua Penerangan, jadi jurucakap. UMNO boleh terima PAS. Tapi syarat PAS masuk barisan nasional. Itu hak Anwar Musa sebut. Ya. Datuk Razif sebut malam tadi. Iaitu, Datuk Razif sebut UMNO Terengganu tidak ada halangan. Bersedia menerima arahan pucuk pimpinan dalam konteks kerjasama dengan PAH. Lagi terang, Datuk Anwar Musa, Tan Sri Anwar Musa ni macam toksi tapi walaulah no. Tapi Razif dia rakyat betul. Kalau pimpinan suruh, kita terima. Saya nak tanya soalannya, apa yang UMNO kena buat mesyuarat ni? Kalau PAH tidak nak bekerjasama dengan UMNO, mesyuarat apa? Orang tak minat anak kita, apa kita pun mesyuarat anak buah anak kita, lagu mana pinangan ni, kita terima ke tidak? Nah, kalau pinangan tak ada, tak payah mesyuarat. Orang kata, apa nama ni, kemudian, mepisorel, tak ada siapa pinang anak kita, kita panggil mesyuarat keluarga, mau nak bicara sikit ni. Kita tak ada orang minat lagi, tapi kalau orang minat lagu mana? Tolok. Tolak lagu mana orang minat pun tak ada. Bermakna pinangan ataupun nata orang panggil segi pinang ni ada kedua-dua ni. Dan pada malam berbucak di Lundang meminta setiausaha gempah tolong beri penegasan. Kerana ambo kira dia ni salah seorang yang berani sikit pada orang lain. Kerana dia asal orang Kedah. Ambo difahamkan orang Kedah ni sifat dia berani. Jadi Datuk Taki ni orang Sikh, orang pejuang petani ni, orang Kedah. Jadi dia setiausaha agung, tapi mungkin raya lagi ni dia tak buka lagi handphone, tak tengok lagi WhatsApp apa nama ni. Ucapan hamba dua malam lepas tak jawab lagi kan. Tetapi setiausaha agung UMNO mengukuhkan lagi, boleh bila PAS sudah sedar tu kita boleh kerjasama. Maksudnya ialah lala ni PAS ni ada cadangan bekerjasama dengan UMNO. Ramai orang duk bimbang tiga penjuru. Semua tu tak berlaku. Dulu pun orang sebut dah. Setahun lebih dah orang sebut. Mula-mula ni PAS rakyat nak tiga penjuru. Lepas dia berasa tengok alik kanan pun ruyu, tengok alik kiri pun, dia pun takut juga nak hilang kerajaan dia. Hilang kerajaan dia, fire SUK hok berkaitan dengan balok, lombong apa semua tu, Pakatan Harapan akan dedahkan balik. Kita akan tubuhkan satu Suruhanjaya untuk menyiasat semua sekali. Dan ambo pernah jadi esko, ambo boleh tunjuk fire mana, ambo ingat lagi. Fire lombong tu, lupa. Kerana itulah dia kena pergi dengan UMNO Barisan Nasional. Kalau UMNO dan Barisan Nasional jadi terima, PAH pun jadi pergi, balik pada satu lawan satu juga. Tapi kalau tak ada amanah, lama dah dia pergi. Yang lambat pergi sikit, pasal amanah ada. Ini ambo berdasarkan kepada taklimat oleh satu pihak kepada pimpinan PAS Kelantan pada 4 hari bulan Julai. Ambo berapa kali ulang dah tarikh ni. Supaya kalau galak alik ambo, PAS mesti tegur ambo. Tak ada, kita tak buat syarat 4 hari bulan Julai. Wok-wok kita duduk. Orang panggil tafakur. Ada 4 hari bulan Julai. Saya ulang berapa kali. Satu taklimat diberikan oleh satu pasukan penyelidik. Dalam keadaan tiga penjuru, PAS mesti kalah.
PAS hanya ada dua pilihan, pergi pada Barisan Nasional atau mari pada Pakatan. Datuk Ahmad Yaakob kata, kita tak boleh pergi kepada Barisan Nasional kerana PKS sudah buat kajian, kalau pergi pada Barisan Nasional, 60% orang PAS tidak akan mengundi PAS. Tetapi, hak di atas belah atas ni, lapisan orang panggil dewa di atas ni, apa yang dia aturkan dan rencanakan tidak diberitahu pada anak buah dia orang bawah. Ini masalah dia. Tapi bukan masalah kita, masalah dia. Ya. Tapi semakin dekat pilihan raya, macam-macam mana pun, semakinlah akan nyata perkara ni. Kalau ditakdirkan jadi PAH dengan UMNO, insya-Allah kedudukan untuk rakyat memilih menjadi lebih jelas, iaitu memilih PAS yang sudah menggadaikan perjuangan Islam dia untuk memberikan sokongan kepada puak yang melaksanakan pecah amanah dan kemungkaran dan menindas rakyat dan menekan rakyat dengan Parti Amanah yang moden, yang baru, yang menggunakan pendekatan yang lebih sesuai dengan wakil politik Malaysia. Pada masa tu kita tak wayak-wayak kok redah, kita pun parti Islam juga. PAH pun tahu kita parti Islam juga. PAH pun tahu dia pun parti politik, bukan Islam. PAH ni parti politik, bukan Islam. Ya, sebab tu ucapan saya sampai hari ni, mana ada pemimpin PAH cabar. Saya beberapa kali kata, ya, syarat untuk mati ni tidak mesti duduk dalam PAH untuk mati sebagai Muslim. Wa ma ana minal muslimin. Kita baca dalam wajah tu, dalam tawajuh kita. Ya? Kita bertawajuh tiap-tiap hari. Kita ni adalah minal muslimin. Jadi, kita tak kata kita minal Hizbul Islam. Kalau syarat mati dalam parti tu, baru boleh mati Islam, maka kita minal muslimin wa minal Hizbul Islam. Hizbul Islam PAH ke? Hizbul Islam gapo? Tak kira lah. Tak ada syarat tu. Tak mari syarat tu. Ya? Jadi, orang PAH jangan tak payah keliru. Ya? Dan memang orang PAH pun, hak ceridik-ceridik, dia tak keliru. Saya nak tambah lagi, iaitu PAS sekarang di Kelantan ada tiga. PAS-PAS, pro-UMNO. PAS-PAN, yang digelar oleh PAS sebagai PAN ni. PAS-Pondok, tiga. Sedara tak berasa lagi PAS Pondok ni ada. PAS Pondok. PAS Pondok ni tidak semestinya PAS-PAS. Dia boleh jadi PAS-PAN. Jadi kalau PAS-PAN campur PAS Pondok, tak wayak-wayak dah kalau kita Islam dah kita. Ya? Jadi ni antara dinamism yang insya-Allah akan berlaku. Ya? Jadi hak cikgu tanya saat ni tu, hamba jawab kok politik sikit. Ya. Adapun hak sahabat kita sanya cadang-cadang sat ni, amu terima 100% lah. Lepas tu link management ke apa semua, esok kena mari ajar lah nak buat lagu mana. Ahli lembaga GLC, ahli lembaga anak syarikat ni. Saya kena pesat awal-awal lagi kan nak buah amanah. Walaupun orang amanah pun mungkin dia khayal. Kalau kita mentadbir, orang ni adalah ahli lembaga. Ya? Sebahagian boleh orang politik, sebahagian. Tapi sebahagian lagi mesti berdasarkan kemampuan dia, kelayakan dia. Dan bahkan kalau dia masuk sebagai orang politik pun, kita kena tengok merit dia. Kalau mari setahun mesyuarat, duk gilip air ya. Tak payah sikit abuk. Tapi orang politik, kita boleh beri payah juga. Kita ambil style Jepun ya. Maharaja apa mahu tak ingat dulu, bila Jepun mula-mula kalah perang dunia, Jepun masuk perang dunia ialah kerana dia percaya dengan melalui perang dia boleh conquer negara, dapat resources. Tetapi bila dia kalah, dia tukar policy, iaitu nak mendapatkan resources dan menjadi kaya dan maju tidak semestinya perang, tetapi melalui expansion of economic. Ya, lagu mana dia nak membangunkan Jepun, raja tu bawa menteri, teknokrat,
investors, orang-orang tertentu Jepun round dunia dengan kapal selama 2 tahun. Duduk atas kapal 2 tahun. Setengah tempat dia naik train, di Europe naik train. Dalam masa inilah dia pergi belajar lagu mana negara lain maju, lagu mana negara lain buat. Dia balik buat satu plan untuk Jepun jadi negara moden yang ada pada hari ini. Kalau pakatan mereka esok pun, esko kita, ahli majlis daerah kita, apa nama ni, GLCs kita yang orang politik ni, kita kena hantar train. Naik kapal ke? Naik apa dia ni? Gapa-gapa lah ya. Supaya exposure, kunci dia adalah pendedahan. Kalau kita tak ada pendedahan, tapi kalau pendedahan saja melawak negara kerana nak tengok orang buat lagu mana bersih. Ambil lalu di Masjid Teluk Kitil tadi, pergi tengoklah Ming, depan rumah Ming sendiri ya. Bukan salah ke Ming ni, Ming tak kena mengenakan tu. Lokal tu Allah busuknya. Inikah lokal negeri membangun bersama Islam? Kalau kita tengok jalan-jalan dalam bandar kita, lokal kita sombak-sombak, apa nama ni, tak ada siapa dia cara. Payah sangat ke benda-benda lagi ni? Masa kita pergi melawat, satu hal, tapi pelan tindakan hasil daripada lawatan itu tidak wujud. Ini masalah Sabah misalnya. Saya difahamkan akan ditandatangani MPKB dengan satu syarikat. Tiap-tiap bulan MPKB kena bayar. Saya tak sedar dah sepenuh lagi lah. Tunggu dia mau buat dulu baru sedap bedil sikit. Kalau kita bedil dulu, dia mau tak jadi buat, jadi modal kita jadi habis ya. Kita menegak nak potong juga. Mula kita royak seluruh berhenti, tapi lah ni dah kawan nak buka kedai sendiri ya. Kawan nak lerak kedai demo, tunggu dia mau jual tak betul ya. Kawan lerak. Jadi nak royaknya kerjaan lah ni, oleh kerana kerjaan ni nak jatuh dah, sign cepat-cepat, go to sign, go ni sign, go to sign, go ni sign sebelum pelan raya. Ini masalah yang ada dalam negeri kita ni. Kerana tu rakyat Kelantan yang boleh mikir, yang mana panggil rakyat Kelantan yang boleh mikir, dia majoriti rakyat Kelantan boleh mikir. Rakyat Kelantan yang boleh mikir ni, tolonglah bangun. Kita pakat berkilah negeri kita ni. Jangan duduk lock lagu ni. Sekian, wassalamualaikum. Adalah, mula-mula gaya ni tak boleh nak itu sangat.